Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini Cikgu Dija nak ajar subjek sains. Tinggi dan rendah. Tinggi, rendah. Bangunan ni tinggi. Tinggi. Rumah rendah. Okey, jom kita sebut sama-sama. Tinggi. Rendah. Gambar yang kedua, pokok. Pokok dalam hutan tinggi. Bunga dalam pasu rendah je. Pokok tinggi. Bunga dalam pasu rendah. Gambar zirafah. Zirafah tinggi. Itik. Itik rendah. Zirafah tinggi. Itik rendah. Gambar seterusnya, lelaki yang pakai baju warna pink tu tinggi sangat. Lelaki pakai baju warna hijau rendah. Tinggi. Rendah. Gambar yang seterusnya, almari. Almari yang warna hitam ni sangat tinggi. Tinggi. Kemudian, laci yang warna purple rendah. Almari warna hitam tinggi. Laci yang warna purple rendah. Okey, sampai sini sahaja pembelajaran kita. Nanti kita belajar lagi. Bye. Assalamualaikum.